Nerede hasretin var, yürekler aşkınla çarpar. Sensiz dünya bizlere dar. Selam sana ey kutlu yar. With submission, faith and patience, you conveyed the noble message, brought us light through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Nabi, salam alayka. Ya Rasul, salam alayka. Ya Habib, salam alayka. Salawatullah alayka. Ya Nabi, salam alayka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan-tuan Imam yang saya hormati, muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ucapan puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala serta ucapan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 684. Pada suatu hari Nabi Isa bin Maryam alaihissalam keluar kepada para sahabat-sahabatnya dengan pakaian yang serba bulu sambil menangis dan berubah wajahnya karena sangat lapar. Kering bibirnya karena haus. Panjang rambut, dada dan lengannya. Lalu mengucapkan Assalamualaikum. Akulah yang menurunkan dunia ini di tempatnya dengan keizinan Allah. Dan tidak heran, juga tidak bangga. Hai Bani Israel, ringankan soal dunia ini supaya ringan bagimu. Remehkan dunia ini supaya mulia bagimu akhirat. Dan jangan menghina akhirat, niscaya mulia bagimu dunia. Sebab dunia ini bukan tempat kemuliaan. Sebaliknya, dia selalu membangkitkan fitnah dan kerugian. Jika kamu benar-benar kawan-kawanku dan sahabatku, maka tetapkan dalam hatimu akan membenci dan memusuhi dunia. Jika tidak demikian, maka kamu bukan sahabat dan kawanku. Allah. Wahai Bani Israel, jadikanlah masjid sebagai rumahmu dan kubur sebagai tempatmu. Jadilah kamu bagaikan tamu. Tidakkah kamu telah melihat burung-burung di udara tidak menanam dan tidak mengetam,
sedang Allah memberi rezeki mereka. Wahai Bani Israel, makanlah kamu dari roti, tepung, jagung dan rempah atau buah-buah bumi. Dan ketahuilah bahawa jika kamu tidak sanggup mensyukuri itu, maka bagaimana akan mensyukuri yang lebih dari itu. Ini ungkapan Nabi Isa bin Maryam, tuan-tuan, kepada kaumnya Bani Israel. Muslimin yang dirahmati Allah, tadi dikatakan bahawasanya Nabi Isa ni dia keluar jumpa sahabatnya dengan pakaian yang serba bulu. Disebutkan di dalam riwayat, tuan-tuan, Nabi Isa ni adalah Nabi yang sangat miskin. Nabi yang sangat miskin. Apabila dia berpuasa, kadang-kadang dia buka dengan air hujan dan daun kayu. Puasa, buka air hujan, daun kayu. Nabi Isa alaihissalam. Allahu Akbar. Dan tu tadi dikatakan dia keluar sambil menangis, berubah wajah kerana lapar. Kerana sangat-sangat lapar. Allahu Akbar. Itu makanya, tuan-tuan, di dalam Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kalangan Nabi ni sebagai contoh kepada kita, supaya kita tak ada alasan untuk tidak melakukan ibadah kepada Allah. Kalau kita kata kita miskin, Nabi Isa lagilah miskin. Kalau kita kaya, Nabi Sulaiman lagi kaya. Nabi Sulaiman kaya, kekuasaan dia bukan saja menguasai manusia, bahkan dia memerintah alam jin. Jin boleh perintah dia. Dia boleh memerintah angin untuk jadi kenderaan. Dia boleh bercakap dengan binatang-binatang. Walaupun dia mempunyai kekuasaan yang besar, memiliki kekayaan yang banyak, tapi ibadahnya kepada Allah tetap. Ada riwayat mengatakan Nabi Sulaiman ni, tuan-tuan, kalau dia sujud sampai tumbuh lalang, tuan-tuan. Sujud sampai tumbuh lalang. Nak menggambarkan lamanya sujud, tuan-tuan, tumbuh lalang. Jadi tidak ada alasan, tuan-tuan, untuk apabila kita kaya, apabila kita berpangkat, kita tak sempat melakukan ibadah kepada Allah. Kalau kita kata kita sibuk, sibuk musyawarat sana, musyawarat cawangan sana, musyawarat cawangan sini, kan. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagilah sibuk, tuan-tuan, kan? Lagi sibuk. Rasulullah dialah ketua negara, dialah panglima perang, dialah murabbi, pemimpin, pendidik umatnya. Dia adalah suami yang terbaik kepada isterinya. Dia adalah ayah yang terbaik kepada anak-anaknya. Dia adalah datuk yang terbaik kepada cucu-cucunya. Jadi tidak ada alasan untuk kita tidak beribadah kepada Allah. Walaupun demikian, Rasulullah SAW dikatakan apabila solat malamnya sampai bengkak-bengkak kakinya. Kalau kita kata kita sakit, tak sempat untuk beribadah kepada Allah, Nabi Ayub lagilah, tuan-tuan. Allah uji dia dengan kesakitan yang sedemikian rupa. Maka tidak ada alasan untuk dia tidak melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, tuan-tuan yang dirahmati Allah, maka dari itu kita tidak boleh menjadikan segala sesuatu yang kita hadapi, yang Allah datangkan cobaan ujian kepada kita itu sebagai alasan untuk kita tidak beribadah. Tadi dikatakan kering bibir Nabi Isa kerana haus, panjang rambut, dada dan lengannya. Lalu dia mengucapkan, Assalamualaikum, akulah yang menurunkan dunia ini di tempatnya dengan keizinan Allah. Ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah, Nabi Isa ni sebagaimana yang kita maklum, dia memiliki mukjizat tertentu. Di antaranya mukjizat Nabi Isa adalah boleh menghidupkan orang yang sudah mati, boleh mengobat penyakit sopak dan sebagainya. Ada satu riwayat yang menarik berkaitan tentang Nabi Isa ni, tuan-tuan. Tak tahu sama ada dalam kitab Tanbihul Ghafilin ni. Dia menceritakan bagaimana orang yang semasa di dunia dia tidak amanah dengan kerjanya.
Riwayat mengatakan satu hari Nabi Isa ni dia jalan sampai di satu tanah perkuburan. Maka Allah berikan kepadanya kelebihan untuk mendengar bahwasanya ada di antara ahli kubur tu tuan-tuan kena azab. Jadi Nabi Isa dengar dengan izin Allah lah. Yang Rasulullah pernah kata, kan kalangan Nabi ni Rasulullah pernah kata kepada Nabi sebagai contoh, kalaulah seandainya engkau tahu sebagaimana yang aku tahu, Rasulullah pernah kata begitu, niscaya engkau akan sedikit ketawa dan akan banyak menangis. Ini ketika di tanah perkuburan Rasulullah kata macam tu, kalau engkau tahu macam yang aku tahu, niscaya engkau akan sedikit ketawa, akan banyak menangis. Lalu tuan-tuan, maka dengan memohon kepada Allah, Nabi Isa tadi meminta agar Allah Subhanahu Wa Taala membuka kubur, membuka kubur ahli kubur yang dia dengar kubur tersebut ahlinya sedang diazab. Maka keluarlah ahli kubur tersebut. Lantas dia bertanya kepada Nabi Isa, wahai Nabi Isa, apa hajat engkau memohon kepada Allah agar Allah menghidupkan aku kembali? Maka ketika itu Nabi Isa berkata, aku dengar engkau diazab. Apa puncanya dan apa pekerjaan engkau semasa di dunia dahulu? Maka ahli kubur tadi pun bercerita, wahai Nabi Isa, semasa di dunia dahulu aku bekerja sebagai mengambil upah mengangkat kayu api, mengambil upah angkat kayu untuk memindahkan kayu tersebut daripada satu tempat ke tempat yang lain. Alhamdulillah, dia kata, hasil pendapatan aku bekerja tersebut, aku dapat menyara anak dan isteri aku, dan pada masa yang sama kalau ada lebihan aku akan infakkan fi sabilillah. Lalu Nabi Isa kata, bagus kerja tu. Lalu kenapa aku dengar engkau disoal siasat oleh malaikat Munkar dan Nakir dalam kubur? Maka ahli kubur tu kata, wahai Nabi Isa, ceritanya begini. Satu hari, dia kata, aku pun angkat kayu, memindahkan kayu daripada satu tempat ke satu tempat. Dan ketika itu, ketika kayu tu berada di atas bahu aku, dia kata, kerana aku baru saja selesai makan, dia kata, ada sisa makanan yang terselit di gigi aku. Lantas aku tidak berfikir panjang, aku ambil sedikit kayu api yang aku pikul tu bagi tujuan untuk congkil gigi. Sebab ada sisa makanan yang tersangkut di gigi tadi. Itulah salah aku, dia kata, mengambil secebis kayu kepunyaan majikan aku, dia kata, kayu api, bukan kayu apa kan, untuk congkil gigi, dia kata. Itulah salah aku, dia kata. Sehingga dah 70 tahun dah ni aku disoal siasat dalam kubur, dia kata, tak selesai lagi ni, dia kata. Allahu Akbar, tuan. Maknanya riwayat ini, tuan-tuan, untuk meringatkan saya, nak mengingatkan kita, jangan sampai kita mengambil hak orang lain walaupun sedikit. Jangan, walaupun hak majikan kita ke apa, kita mohon ampunlah kepada Allah, pulangkanlah kembali. Mana masa tuan-tuan kerja dulu kan, mungkin terbawa sebatang pen balik ke rumah, kepunyaan majikan kita. Sebatang pen tu besar, tuan-tuan, kalau bandingkan dengan secongkil gigi tadi tu. Dan bandingkan, bayangkan pula kalau yang berjuta-juta ni, tuan-tuan. Allahu Akbar. Macam mana nak bertanggungjawab nanti di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Na'udzubillah min zalik. Okey. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, dikatakan tadi, dan tidak hairan juga tidak bangga, wahai Bani Israel, ringankan soal dunia ini supaya ringan bagimu. Maknanya, makanya ada ulama mengatakan harta benda dunia ni dia jangan letak di hati, tapi letakkanlah di tangan, tuan-tuan. Tangan belanjakanlah pada jalan Allah SWT. Jangan letak di hati, kan? Remehkan dunia ini supaya mulia bagimu akhirat. Remehkan dunia ini supaya mulia bagimu akhirat, kan? Sebab apa, tuan-tuan? Sebab orang bersyukur ni, tuan-tuan, dia merasakan tidak memiliki apa-apa.
kerana dia menyadari bahawasanya semua ini adalah milik Allah. Orang bersyukur ni, walaupun dia kaya macam mana, dia rasa tidak memiliki apa-apa. Sebab apa? Sebab dia merasakan semuanya ini adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Semua yang ada padanya adalah pinjaman belaka, kan? Jadi orang yang bebas, orang yang merdeka ni tuan-tuan, dia merasakan tidak memiliki dan tidak dimiliki. Tidak memiliki dan tidak dimiliki. Semuanya adalah milik Allah, pinjaman Allah, kan? Dan maka itu dia merasakan tidak memiliki apa-apa. Kenapa? Kerana semuanya adalah milik Allah, kan? Kemudian dia kata, jangan menghina akhirat, niscaya mulia bagimu dunia. Jangan kita menghina akhirat, kan? Sebab dunia ini bukan tempat kemuliaan. Sebaliknya, dia selalu membangkitkan fitnah dan kerugian. Dunia ni bukan tempat nak cari kemuliaan, tuan-tuan, bukan di dunia. Carilah kemuliaan di akhirat, kan? Dunia bukan tempat untuk kita nak mengejar-ngejar kemuliaan, tuan-tuan, kan? Dan saya pernah sebutkan pada minggu lepas, tuan-tuan, kalau seandainya yang kita lakukan tu yang nasihat Imam Syafi'i, kan? Imam Syafi'i kata, jangan sebut pasal kebaikan diri dan keluarga. Jangan sebut pasal kebaikan diri dan keluarga. Kalau kita baik, tuan-tuan, kita tak sebut pun orang tahu, kan? Kalau kita orang baik, kita tak sebut pun orang tahu, kan? Dan Imam Syafi'i kata, jangan sebarkan keburukan aib orang lain. Jangan. Kebaikan diri jangan sebut, keburukan orang pun jangan sebut. Sebab saya pernah sebutkan, apabila kita dah mula menyebut tentang keburukan orang lain, maka kita akan terdedah untuk diburukkan oleh orang lain. Kan? Kita, kan, kata orang ni tak kena, orang tu tak kena, orang ni tak kena, tu tak kena, akhirnya orang kata kita pun tak kena. Jangan sebut pasal keburukan orang lain. Kemudian, jika kamu benar-benar kawanku, kata Nabi Isa, dan sahabatku, maka tetapkanlah dalam hatimu akan membenci dan memusuhi dunia. Kan? Maknanya Nabi Isa kata kena benci, kena musuhi dunia ini, kan? Sebab ramai orang memang sudah terpedaya dengan dunia. Itu makanya pada zaman Nabi SAW, Rasulullah SAW menunjukkan seekor bangkai kambing, anak kambing. Setelah tanya pada sahabat, maukah engkau membayar dengan harga beberapa dirham bangkai anak kambing ni? Maka sahabat kata, usahakan nak bayar bagi percuma saya, kami pun tak mau ya Rasulullah. Maka Rasulullah kata, maka dunia ini lebih hina daripada bangkai anak kambing ini menurut pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan kalau seandainya dunia ini berharga sebesar kepak nyamuk di sisi Allah, Allah takkan bagi walaupun seteguk air kepada orang kafir. Kalau dunia ni begitu berharga lah di sisi Allah, Allah tak bagi walaupun seteguk air untuk orang kafir. Ini nak menunjukkan betapa dunia ini tidak berharga di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dari itu ada setengah mengatakan perbandingan antara dunia dan akhirat ni, akhirat hendaklah dijunjung, dunia hendaklah dijinjing. Akhirat dijunjung, dunia dijinjing. Jadi apabila kita dalam keadaan tidak stabil, tuan-tuan, mana yang kita kena letak dulu? Tentu yang kita jinjing kita letak dulu, bukan yang kita junjung. Kan? Kalau kita dalam keadaan kita jalan, kan, dunia, akhirat kita junjung, dunia kita jinjing. Dia dalam keadaan mungkin kita nak jatuh, mana yang kita kena letak dulu? Yang kita jinjing lah. Kemudian pegang yang junjung tu, jangan sampai jatuh, tuan-tuan. Dan apabila dalam hidup kita ini kita mengejar akhirat, kan, letakkan akhirat di hadapan, dunia akan cemburu, tuan-tuan. Dunia akan cemburu. Itu dikatakan kalau akhirat menjadi matlamat ataupun redha, yang kita harapkan redha Allah, dunia akan berlutut di hadapan kita untuk menyerah diri, tuan-tuan. Maknanya kejar akhirat, dunia akan mengikut, tuan-tuan. Yakin dan percayalah. Kemudian jika tidak demikian, maka kamu bukan sahabat dan kawanku, kata Nabi Isa. Wahai Bani Israel,
jadikanlah masjid sebagai rumahmu. Allahu Akbar. Dan maknanya Nabi Isa menganjurkan kepada kaum Bani Israel untuk menjadikan masjid ini sebagai rumah. Maknanya sebagai rumah ni sebagai tempat kita untuk mendapatkan ketenangan, tuan-tuan. Sebagai tempat untuk kita mencari kedamaian, untuk mencari ketenteraman, kan? Dan masjid ni dia jadi qalbu, dia jadi hati kepada masyarakat, tuan-tuan. Kan? Masjid dia jadi qalbu, hati kepada masyarakat. Maknanya apabila berdenyut qalbu tu, berdenyutlah masyarakat. Tapi apabila qalbu tu mati, maka matilah masyarakat. Tu maka ulama mengatakan, kalau nak tengok satu qaryah tu makmur ke tak makmur, dia tengok masjid lah, tengok surau dia. Kalau masjid dia ramai, jemaahnya ramai, itu menunjukkan qaryah tersebut, daerah tersebut makmur, aman, damai. Tapi kalau masjidnya tak ramai, imam dengan takbilah je, begitulah keadaan masyarakatnya, tuan-tuan. Saya pernah sebutkan, alhamdulillah kita hidup di bandar, apatah lagi di kawasan kita, di kawasan Gombak ni, tuan-tuan, begitu makmur rumah-rumah Allah. Makmur rumah-rumah Allah. Cuba tuan-tuan balik kampung, pergi kampung, tuan. Allahu Akbar. Kadang-kadang zuhur pun tak ada orang azan dekat masjid, dekat surau, dekat kampung. Asar tak ada orang azan, tuan-tuan. Saya balik kampung saya di Riau, tuan-tuan, di Bengkalis nama kampung saya ni. Sekarang ni orang kampung tu sibuk pasal babi hutan, banyak sangat, sampai boleh piak telinga, dia kata babi hutan tu boleh piak telinga. Maknanya di tepi-tepi rumah babi hutan. Maknanya apa, dia punya nak tanam apa pun tak boleh lah. Tanam ubi, tanam sawit pun dikorek dia, tuan. Maknanya babi hutan tu boleh piak telinga. Saya tanya apa punca ni saya. Di samping dia memang dah tak ada tempat, hutan dah habis kena tebang semua, kan. Saya kata ni puncanya kerana kurang azan ni, saya kata. Saya sebut terang, ni kurang azan. Cuba selalu azan kat masjid ni tiap waktu, dia tak duduk dekat, dia duduk jauh. Ini sebab kurang azan. Jadi tuan-tuan, itulah di daerah sana ni berebut-rebut buat masjid nak lawa, tapi isinya tak ada. Isinya tu tak ada. Kita sepatutnya dia tak nafikan masjid tu kena buat cantik lah. Sebab Umar bin Khattab pun pernah sebut, kalau nak tengok orang di satu daerah tu orang yang hebat, infak dan sebagainya, tengok masjidnya lah. Kalau masjidnya tu cantik, menunjukkan maknanya orang-orang di qaryah tersebut maknanya suka berinfak, suka berderma, kata Umar bin Khattab. Tapi kalau masjidnya macam nak runtuh je, tu menunjukkan orang-orang di kawasan tersebut kedekut tu, kata Umar bin Khattab, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, ada berebut-rebut nak memperbaiki, nak menghebatkan masjid, tapi isinya tak ada. Bahkan ada kawasan, ada tempat, tuan-tuan, dia berbangga dengan banyaknya simpanan duit masjid dalam bank. Bangga. Duit dalam bank ni sekian ribu, dia kata ratus ribu. Dia bangga dengan banyak duit dalam bank. Tapi orang infak untuk buat program, untuk buat untuk buat majlis ilmu, kan. Tapi dia bangga untuk simpan duit dalam bank. Ada tempat negeri yang saya tahu bangga dengan banyaknya simpan duit dalam bank itu. Sepatutnya kita bangga dengan banyaknya program untuk mendidik masyarakat, untuk mendidik jemaah di kawasan kita. Jadi Nabi Isa pesan, jadikanlah masjid sebagai rumah dan jadilah kubur sebagai tempatmu. Ini maknanya bahasa kiasan lah kepada dari Nabi Isa ni. Maknanya kubur ni mau tak mau kita akan duduk kat situ, mau tak mau kita akan kembali ke situ. Sebab kullukum li Adam wa Adamu min turab. Semua manusia berasal daripada Nabi Adam, sementara Nabi Adam tu diciptakan daripada tanah. Maknanya dari tanah kita diciptakan, dari tanah ke tanah juga kita akan dikembalikan, kan? Dari tanah kita dicipta, dari tanah kita dikembalikan. Roh kita daripada Allah akan kembali kepada Allah.
jasad kita daripada tanah akan kembali kepada tanah. Kemudian jadilah kamu bagaikan tamu. Ya, kita kat dunia ni tuan-tuan bagaikan tamu. Rasulullah SAW pun menyebutkan kita di dunia ini tak ubahnya bagaikan musafir, bagaikan musafir yang dalam perjalanan. Kemudian kerana keletihan, kerana kepenatan, kita jumpa pokok kayu yang rindang, lantas kita berteduh di bawah pokok kayu tersebut untuk menghilangkan kepenatan, untuk beristirahat sebentar. Selepas itu kata Rasulullah, kamu akan meneruskan perjalananmu lagi untuk menuju destinasimu. Tapi ada orang yang beranggapan bahawasanya bawah pokok kayu itulah destinasi. Dia tak ke mana dah, dia kata. Dia tak ke mana dah. Dia menganggap bahawasanya dunia adalah destinasi, dia tak ke mana lah. Jadi tidaklah kamu telah melihat burung-burung di udara, tidak menanam dan tidak mengetam, sedang Allah memberi rezeki kepadanya. Ini nak menggambarkan bahawasanya kita jangan risau dengan rezeki, tuan-tuan. Selagi kita masih bernyawa, selagi itu kita ada rezeki. Maknanya setiap kita ni mempunyai bajet tertentu, tuan-tuan. Apabila habis bajet untuk kita, matilah kita. Kita ada bajet beras kita, mungkin sepanjang kehidupan kita Allah bajetkan beras 300 kg untuk kita. Habis 300 kg tu matilah kita. Ikan berapa kilo? Ikan 50 kg. Habis 50 kilo tu. Ayam berapa ekor? Ayam 50 ekor. Habis 50 ekor tu mati dah. Tu makanya tuan-tuan, ada orang hidup, dia masih hidup tapi bajet dah habis dah. Dia masih hidup. Tu tuan-tuan tengoklah, tuan-tuan pergi ke hospital, tengok ziarah sahabat kita yang sakit, tuan-tuan bawa buah anggur, tuan-tuan bawa buah apa, macam-macam buah yang sedap lah. Dia duduk tengok aja. Sebab apa dia tak makan? Sebab bajet untuk dia dah habis. Dia tunggu masa je, tuan-tuan. Jadi selagi bajet masih ada, selagi itu kita masih hidup. Jangan risau dengan rezeki Allah. Cuma sunnatullahnya kena berusaha lah. Sebab yang bulat tak datang bergolek, yang pipih tak datang merayap. Maknanya kena usaha, itu sebagai sunnatullahnya. Bani Israel, hai Bani Israel, makanlah kamu dari roti, tepung dan jagung, dan rempah atau buah-buah kamu, buah-buah bumi. Dan ketahuilah bahawa jika kamu tidak sanggup mensyukuri itu, maka bagaimana akan mensyukuri yang lebih daripada itu. Maknanya walaupun sedikit yang dianugerahkan kepada kita, kita kena tana'ah, tuan-tuan, menerima apa adanya dan mensyukuri. Orang yang bersyukur ni, tuan-tuan, dia bahagia apabila dapat membahagiakan orang lain. Maknanya dia suka memberi, tuan-tuan. Orang yang bersyukur ni, konsep hidupnya dia suka memberi. Sebab dia memegang hadis Nabi, yadul ulia, tangan di atas, khairum min yadus sufla, lebih baik daripada tangan di bawah. Mungkin setengah di antara orang tu dia lebih suka menerima, tuan-tuan. Tapi sebenarnya konsep baik dalam hidup ni, dia lebih banyak memberi. Sebab Rasulullah kata, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Yang memberi lebih baik daripada menerima. Maknanya konsep hidup kita, tanamkanlah konsep supaya kita lebih banyak memberi daripada menerima. Memberi kalaupun tak ada, Rasulullah kata setidak-tidaknya berikanlah senyuman, berikanlah nasihat. Beri itu tak semesti duit, tuan-tuan. Kadang-kadang orang ni dia perlukan nasihat, kadang-kadang dia perlukan bimbingan, kadang-kadang dia perlukan senyuman daripada kita. Setengah orang tu senyuman pun tak nak bagi, tuan. Ketat sangat mulut nak senyum, tuan. Ketat sangat nak senyum. Setengahnya perlukan senyuman saja. Sebab senyum pun adalah merupakan satu sedekah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya ulang balik, maknanya kebahagiaan itu bagi orang yang bersyukur apabila dia dapat membahagiakan orang lain. Saya ulangi, bagi orang yang bersyukur, kebahagiaan itu sebenarnya apabila dia dapat membahagiakan orang lain. Khairun nas may yanfa'un nas, sebaik-baik manusia adalah orang yang bermanfaat kepada manusia lain. Okey, saya rasa itu saja sebagai renungan pada pagi ini, tuan-tuan. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk saya dan kita semua. Kita tangguh dengan tasbih kafarah.
dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So far from you,